saudara so, siapa, siapa-siapanya tuduh-tuduh ni kita mungkin angkat SMA dan kita cakap dia ni murtad ni dia tu pun tak kenal kita kita pun tak kenal dia tapi di sisi Allah wahwa indallahil azim di sisi Allah taala besar la yarmi rajulun rajulan bil kufri wala bil fus bil fusuqi illa qadda ilayhi illam yakun sahibi kadalik dalam hadis dawe tabligh muslim satu orang muslim lelaki tak tuduh orang kafir atau pun fasik melainkan balik kepada janji ke tak macam tu So dengan benda-benda jenis ni tak usah tuduh lah Saya nasihatkan orang di Ibn Qayyim ini. Kalau sungguh lepas pada ni ada orang buktikan Haa Hampa nak kata apa kami buktikan sungguh tak lah. Tak apalah hampa buktikan Kami kata lagi tak ada bukti tak boleh Tuduh itu je Hampa dah umai bukti besok Itu cerita lain Masa bukti tak mai Kami tak boleh buat apa Kami kata Muslim Saya pun pernah jumpa satu orang menangis-menangis dia tahu orang, orang tuduh anak dia masuk Hindu masa tu kek Melayu masuk Hindu Han tahu dah anak hang tu ciri anak hang aku tengok apa-apa ni dia di pekan masuk Hindu terkejut dia dan dia tengah dia tanya anak dia anak dia barang kali ialah tu pun satu hal bukan tuduh tu tak betul anak dia pun dengan tocang elok apa, apa semua kan buat balak gede-gede ni badan kau tu tuduh jadi tuduh masuk Hindu tuduh tu tak betul ya? Dia ya, dah pakai macam Hindu ya, aku tuduh masuk Hindu senang. Hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan Allah Taala rahmati kita semua. Semoga Allah Taala pelihara kita daripada benda-benda ni semua. Mungkin tuan-tuan rasa kita slow dalam hal ni. Kita memang slow. Dulu pun kita slow. Kita buat tuduh-tuduh ni kita nak lambat sikit. Lagi tak ada bukti tak sah. Pasal kita memang benda ni besok balik ke akhirat kata kata sungguh tak tahulah tak sungguh tiba-tiba balik pin ada pula okay. macam orang tuduh Muhammad bin Abdul Wahab baru tadi pemberita terhubungi selepas pagi tadi ialah majlis penyerahan watikah uh, pemangku raja polis pada saya sebagai mufti kerajaan polis rasmi lah majlis rasmi dia buat seremoni pemberitaan yang dia pandai lepas majlis tu dia ada sesi dengan media antara yang dia tanya boleh ini selalu dikait dengan dengan wahabi ya apa cerita boleh saya kata kita semua anggap gerakan Muhammad bin Abdul Wahab ini salah satu gerakan macam mana Hasan al Banna macam Rashid Ridha sebelum itu Ibn Taymiyyah bahkan Imam Syafi'i sendiri juga salah satu rangkaian itu sebelum itu Muhammad bin Abdul Wahab kita tak pernah kata Muhammad bin Abdul Wahab 100% betul dia bukan Rasul tapi kita kata kita manfaat daripada semua gerakan. Salah satu gerakan yang menyumbangnya ialah gerakan Muhammad bin Abdul Wahab. Kita tak pernah kata kita ambil 100% daripada dia. Tapi saya kata, anda hendaklah tahu orang Islam berpecah pada hari ini. Gerakan Muhammad Abdul Wahab lah yang membuang dahulu sebelum kedatangan gerakan Muhammad Abdul Wahab. Masjidil Haram tu semayang empat penjuru Kaabah, empat imam. Maliki, Hanbali, Hanafi, Syafi'i. Jadi jenuh tuan-tuan duk lari pula mana Malik tu Syafi'i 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 mana? Tak tahu pula. Masa sembahyang Isya pun kan nak tahu. Bunyi dengung ah. Oh bismillah terang Syafi'i Syafi'i Syafi'i. Ha. Kalau main tengah-tengah ikut Maliki Allah Maliki pula dah duk gerak setapak setapak pi seri hmm. Tapi apabila dia datang hasil daripada sumbangan gerakan itu Dibuang semua itu dijadikan hanya satu imam. Bayangkan kalau keadaan itu berterusan sekarang empat imam, langkah ada pecahan orang Islam. Ramai orang-orang di pondok sangat marah dengan buku fikih sunnah Said Sabit. Said Sabit. Bahkan siapa kata siapa baca fikih sunnah sesat. Tonton kena tahu dan ramai orang yang duduk dalam gerakan Islam. Kononnya dia pejuang Islam, sebut Hasan al-Banna, tapi dia marah pada orang yang depan ni tak ada tak mau ikut mazhab Syafi'i ni. Tak tahu tapi dia kuat gerakkan Islam. Cakap tentang Hasan Banna, baca buku, bagi tahu Hasan Banna menyuruh Said Sabit menulis fiqh sunnah, satu kitab yang tidak pernah menentukan satu mazhab, bahkan dia mencampur berbagai mazhab. Demikian Muhammad Abdul Wahab itu semua. Azam Tamimi dalam satu ucapan dia, semua gerakan yang muncul selepas Muhammad Abdul Wahab ialah hasil daripada pengaruh gerakan Muhammad Abdul Wahab kita bukan puja Muhammad Abdul Wahab kita tak pernah kata dia imam mazhab kita kata dia penyumbang seperti mana orang lain penyumbang tak ada pasal-pasal puan-puan ni oh, wahabi, wahabi, wahabi wahabi apa dia? Allah wahabi, wahabi, wahabi tak wahabi pun wahabi, wahabi je main jatuh, main tuduh tu aku dengar kata dia tu wahabi kau kita bertanya balik, Wahabi apa? Wahabi dia jenis Wahabi, Wahabi ni. Eh. Taulah Wahabi tu apa dia? Wahabi jenis-jenis Wahabi eh. <laughs> ni. dia main macam tu tak mati sampai ke pagi kita. Wahabi ke eh, depa ni? Hak malam-malam orang tua, tak mau. Malam-malam orang tua, bada, sing. Wow. Tua, lah, dapak, tani, tua apa dah main kasing? Wow. Ini orang tua, lah, daripada ni orang tua, tua apa? mayang tak kunut nama dia wahabi nu mazhab malik tu mazhab mazhab malik ada juga kunut nu mazhab apa nu masjid india mazhab hanafi sebagai mazhab ahmad nak kata apa sebelum ni Muhammad mamad wahab lemai tak depa ni kenuri arwah tak buat ni dunia seluruhnya tak buat kalau hampa pakai kaedah kenduri arwah tu tak apa habis wabi satu dunia ni. Tinggal orang Malaysia orang Kedah orang Kelantan ni. Lebelah orang Johor lagi. Tak ada bukan tak ada pasal tapi jenis syok tu dua. Kadang-kadang hak tak sembahyang tu. Dia duduk sembahyang. Popok tu wabi ah. Pasal apa? Subuh tak kunut. Dia tu subuh tak sembahyang. <laughs> bukan tak kunut. <laughs> Dia tu subuh tak semayang Komplain orang subuh tak kunut Dia jadi satu masyarakat Dungu macam nak tak tahu Pening kita Hadirin hadirat sekalian Sebab tu saya bukan Lontaran saya Jangan kita boleh terima orang main tuduh Tuduh ni kalau kita pakai terima jahannam kita So siapa tuduh datangkan bukti Siapa tuduh datangkan bukti Masih banyak mudah Allah rahmati kita semua Tuan-tuan semua, tuan-tuan tahu ada bersama dengan kita dulu seorang Syekh Syekh Bashir Ahmad daripada Somalia dan tahun dia ni uh, Syekh dulu uh, pensyarah di Universiti uh, Jami'ah Abu Bakar Pakistan sekarang dia mengajak di kemudian dia mengajak di Bung Khayyam dan kemudian dia pernah mengajak di Perlis tapi dia ni Syekh lah dia mengambil keputusan untuk pulang ke negeri dia tuan-tuan semua tahu perkembangan ataupun sebahagian tuan-tuan mengikuti -tuan Somalia ni negeri dia bergolak dan negeri dia telah di sebahagian besar juga negeri dia telah dikuasai oleh kelompok Islam cuma Ethiopia sekarang ni cuma nak masuk dan campur tangan barat mereka bimbang ditegakkan sebuah negara Islam di Somalia ni Syahwasyah ni antara tenaga yang balik diminta balik supaya untuk menyumbang kepada kebangkitan ni negara yang sedang dibina oleh orang Islam eh. yang berpandukan insyaAllah pada Al-Quran dan Sunnah kita memang nak kutip sikit duit untuk dia kita kenal dia dia dalam perjalanan nak pulang ke negeri dia supaya sumbangan tu boleh menyumbang kepada dia di sana untuk perjuangan dia dan juga kepada umat Islam di Somalia yang susah dan miskin sesiapa yang terasa ingin memberikan sumbangan dia kita aduk-adukan tentang-tentang masukkan duit untuk di, di situ Mudah-mudahan jadi mudah semangat Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh